Bab 42, Majlis Perundingan Ha, a, Mim Ain, Sin, Kaaf Sebagaimana yang terkandung dalam surah ini dan surah-surah yang lain diwahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, dan kepada rasul-rasul yang terdahulu daripadamu, oleh Allah yang maha kuasa, lagi maha bijaksana. Dialah yang mempunyai dan menguasai segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan Dialah yang tertinggi keadaannya lagi maha besar kekuasaannya. Alam langit nyaris-nyaris pecah dari sebelah atasnya kerana ngeri dan takutnya kepada kemurkaan Allah terhadap penduduk bumi yang lupakan kebesaran Allah sehingga menyeleweng dari jalan yang benar, dan malaikat bertasbih dengan memuji Tuhannya serta memohon ampun bagi makhluk-makhluk yang ada di bumi. Ingatlah, sesungguhnya Allah, dialah yang maha pengampun, lagi maha mengasihani. Dan, sebaliknya, orang-orang yang menjadikan sesuatu yang lain dari Allah sebagai pelindung, yang disembah dan diharapkan pertolongannya, Allah sentiasa mengawasi tingkah laku mereka, serta akan membalasnya, dan engkau, wahai Muhammad peace be upon him, hanyalah penyampai, bukanlah menjadi wakil yang menguasai soal, bawaan dan amalan, mereka. Dan sebagaimana kami tetapkan engkau hanya penyampai kami wahyukan kepadamu Al-Quran dalam bahasa Arab, supaya engkau memberi peringatan dan amaran kepada penduduk umur Qura, dan sekalian penduduk dunia di sekelilingnya, serta memberi peringatan dan amaran mengenai hari perhimpunan, hari kiamat, yang tidak ada syak tentang masa datangnya, pada hari itu, sepuak masuk syurga dan sepuak lagi masuk neraka. Dan jika Allah menghendaki, tentulah Dia menjadikan mereka satu umat yang bersatu dalam agama Allah yang satu. Akan tetapi Allah tidak merancang yang demikian, bahkan Dia akan memasukkan sesiapa yang dikehendakinya ke dalam rahmatnya, menurut peraturan yang telah ditetapkan. Dan orang-orang yang zalim tidak ada baginya sesiapa pun yang dapat memberikan pelindungan dan pertolongan. Tidaklah patut mereka menjadikan sesuatu yang lain dari Allah sebagai pelindung-pelindung yang disembah dan dipuja, kerana Allah jualah pelindung yang sebenar-benarnya, dan dialah yang menghidupkan makhluk-makhluk yang mati dan ingatlah, dia maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan katakanlah wahai Muhammad peace be upon him kepada pengikut-pengikutmu, apa jua perkara agama yang kamu berselisihan padanya maka hukum pemutusnya terserah kepada Allah, hakim yang demikian kekuasaannya ialah Allah Tuhanku, kepadanya lah aku berserah diri dan kepadanya lah aku rujuk kembali, dalam segala keadaan. Dialah yang menciptakan langit dan bumi, dia menjadikan bagi kamu pasangan-pasangan dari jenis kamu sendiri dan menjadikan dari jenis binatang-binatang ternak pasangan-pasangan, bagi bintang-binatang itu, dengan jalan yang demikian dikembangkannya, zuriat keturunan kamu semua. Tiada sesuatu pun yang sebanding dengan zatnya, sifat-sifatnya dan pentadbirannya, dan dialah yang maha mendengar, lagi maha melihat. Dialah jua yang menguasai urusan dan perbendaharaan langit dan bumi, dia memuahkan rezeki bagi sesiapa yang dikehendakinya, menurut peraturan yang telah ditetapkan, dan dia juga yang menyempitkannya, menurut peraturan itu, sesungguhnya dia maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Allah telah menerangkan kepada kamu di antara perkara-perkara agama yang ia tetapkan hukumnya apa yang telah diperintahkannya kepada Nabi Nuh dan yang telah kami Allah wahyukan kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, dan juga yang telah kami perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Musa serta Nabi Isa, iaitu, tegakkanlah pendirian agama dan janganlah kamu berpecah belah atau berselisihan pada dasarnya berat bagi orang-orang musyrik untuk menerima agama tauhid yang engkau seru mereka kepadanya Allah memilih serta melorongkan sesiapa yang dikehendakinya untuk menerima agama tauhid itu dan memberi hidayat petunjuk kepada agamanya itu sesiapa yang rujuk kembali kepadanya dengan taat dan umat tiap-tiap rasul tidak berpecah belah dan berselisihan dalam menjalankan agama Allah melainkan setelah sampai kepada mereka ajaran-ajaran yang memberi mereka mengetahui apa yang disuruh dan apa yang dilarang berlakunya perselisihan yang demikian semata-mata kerana hasad dengki sesama sendiri dan kalaulah tidak kerana telah terdahulu kalimah ketetapan dari Tuhanmu untuk menangguhkan hukuman hingga ke suatu masa yang tertentu tentulah dijatuhkan hukuman azab dengan serta merta kepada mereka dan sesungguhnya orang-orang yang diberikan Allah mewarisi kitab agama kemudian daripada mereka, berada dalam keadaan syak yang menggelisahkan terhadap kitab itu. Oleh kerana yang demikian itu, maka serulah mereka wahai Muhammad peace be upon him kepada beragama dengan betul, serta tetap teguhlah engkau menjalankannya sebagaimana yang diperintahkan kepadamu dan janganlah engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka, sebaliknya katakanlah, aku beriman kepada segala kitab yang diturunkan oleh Allah dan aku diperintahkan supaya berlaku adil di antara kamu. Allah jualah Tuhan kami dan Tuhan kamu, bagi kami amal kami dan bagi kamu amal kamu. Tidaklah patut ada sebarang pertengkaran antara kami dengan kamu kerana kebenaran telah jelas nyata. Allah akan menghimpunkan kita bersama pada hari kiamat dan kepadanya lah tempat kembali semuanya untuk dihakimi dan diberi balasan. Dan orang-orang yang berhujah menyangkal dan membantah tentang kebenaran agama Allah sesudah disambut dan diterima agamanya itu bantahan dan tuduhan palsu mereka itu sia-sia belaka di sisi Tuhan mereka dan mereka pula ditimpa kemurkaan dari Allah serta mereka beroleh azab seksa yang seberat-beratnya Allah yang menurunkan kitab suci dengan membawa kebenaran dan menurunkan keterangan yang menjadi neraca keadilan dan apa jalannya engkau dapat mengetahui. Boleh jadi hari kiamat itu sudah hampir masa datangnya. Orang-orang yang tidak beriman kepada hari kiamat itu meminta, secara mengejek-ejek, supaya disegerakan kedatangannya dan, sebaliknya, orang-orang yang beriman merasa takut ngeri kepadanya serta mereka mengetahui dengan yakin bahawa ia adalah benar. Ketahuilah, sesungguhnya orang-orang yang membantah mengenai hari kiamat itu, tetap berada dalam kesesatan yang jauh terpesong. Allah maha lembut takbirnya, serta melimpah-limpah kebaikan dan belas kasihannya, kepada hamba-hambanya, dia memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya, menurut peraturan yang telah ditetapkan, dan dialah yang maha kuat, lagi maha kuasa. Sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah di akhirat kami akan memberinya mendapat tambahan pada faedah yang dikehendakinya dan sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya kebaikan di dunia semata-mata kami beri kepadanya dari kebaikan dunia itu sekadar yang kami tentukan dan dia tidak akan beroleh sesuatu bahagian pun di akhirat kelak patutkah mereka mempunyai sekutu-sekutu yang menentukan mana-mana bahagian dari agama mereka sebarang undang-undang yang tidak diizinkan oleh Allah dan kalaulah tidak kerana kalimah ketetapan yang menjadi pemutus dari Allah untuk menangguhkan hukuman hingga ke suatu masa yang tertentu tentulah dijatuhkan azab dengan serta-merta kepada mereka yang berbuat demikian dan sesungguhnya orang-orang yang zalim itu akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya pada hari kiamat engkau akan melihat orang-orang yang zalim takut ngeri akan balasan buruk bagi kejahatan-kejahatan yang mereka telah lakukan sedang azab seksa itu tetap menimpa mereka dan orang-orang yang beriman serta beramal soleh bersenang-lenang dalam taman-taman syurga mereka beroleh apa sahaja yang mereka ingini di sisi Tuhan mereka yang demikian itu ialah limpah kurnia yang besar Limpah kurnia yang besar, itulah yang Allah gembirakan, dengannya, hamba-hambanya yang beriman dan beramal soleh. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, Aku tidak meminta kepada kamu sebarang upah tentang ajaran Islam yang aku sampaikan itu. Yang aku minta hanyalah kasih mesra kamu terhadapku disebabkan pertalian kerabat yang menghubungkan daku dengan kamu supaya aku tidak disakiti. Dan sesiapa yang mengerjakan sesuatu perkara yang baik, kami tambahi kebaikan baginya dengan menggandakan pahala kebaikannya itu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya akan orang-orang yang bersyukur kepadanya. Orang-orang kafir tidak mengakui kerasulan Nabi Muhammad peace be upon him, bahkan mereka mengatakan, dia telah mereka reka perkara dusta terhadap Allah, sebenarnya tidak patut mereka berkata demikian, kerana Allah berkuasa jika dia menghendaki menutup hatimu, dan ingatanmu daripada menyatakan apa yang engkau telah nyatakan itu, tetapi Allah tidak menghendaki yang demikian, bahkan dia memberi kuasa menyampaikan perintahnya, maka semua kenyataan kenyataan yang engkau sampaikan adalah benar belaka dan sememangnya Allah tetap menghapuskan perkara yang salah serta dia menetapkan yang benar dengan kalimah-kalimah wahyunya dan keputusannya sesungguhnya ia maha mengetahui akan segala isi hati yang terkandung di dalam dada dan Dialah Tuhan yang menerima taubat dari hamba-hambanya yang bertaubat serta memaafkan kejahatan-kejahatan yang mereka lakukan dan Dia mengetahui akan apa yang kamu semua kerjakan dan dia memperkenankan doa permohonan orang-orang yang beriman serta beramal soleh dan dia menambahi mereka dari limpah kurnianya selain dari yang mereka pohonkan dan sebaliknya orang-orang yang kafir disediakan bagi mereka azab seksa yang seberat-beratnya dan kalaulah Allah memuahkan rezeki bagi setiap hambanya, nescaya mereka akan melampaui batas di bumi, dengan perbuatan-perbuatan liar durjana, akan tetapi Allah menurunkan rezekinya itu, menurut kadar yang tertentu sebagaimana yang dikehendakinya. Sesungguhnya dia mengetahui dengan mendalam akan segala keadaan hambanya, lagi melihat dengan nyata. Dan dialah yang menurunkan hujan setelah mereka berputus asa dan dia pula menyebarkan rahmatnya merata-rata dan ingatlah, dialah pengawal yang melimpahkan ihsannya, lagi yang maha terpuji dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah kejadian langit dan bumi serta segala yang dia biarkan pada keduanya dari makhluk-makhluk yang melata dan dia maha kuasa menghimpunkan mereka semuanya apabila dia kehendaki melakukannya dan apa jua yang menimpa kamu dari sesuatu kesusahan atau bala bencana maka ia adalah disebabkan apa yang kamu lakukan dari perbuatan-perbuatan yang salah dan berdosa dan dalam pada itu Allah memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa kamu dan kamu tidak akan dapat melemahkan kuasa Allah, daripada menimpakan kamu dengan bala bencana, walaupun kamu melarikan diri di mana sahaja, di muka bumi atau di langit, dan kamu juga tidak akan beroleh sesiapa pun yang lain dari Allah, sebagai pelindung atau pemberi pertolongan. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah kapal-kapal yang besar tinggi, seperti gunung, belayar laju merempuh lautan. Jika dia kehendaki dia menghentikan tiupan angin maka tinggallah kapal-kapal itu terapung-apung di muka lautan Sesungguhnya yang demikian mengandungi tanda-tanda yang besar pengajarannya bagi tiap-tiap seorang mukmin yang sentiasa bersikap sabar lagi sentiasa bersyukur Atau jika dia kehendaki dia binasakan kapal-kapal itu disebabkan dosa-dosa yang dilakukan oleh orang-orangnya lalu setengahnya dibiarkan mati lemas dan setengahnya diselamatkan dengan jalan Dia memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa mereka Berlakunya yang demikian supaya nyata kekuasaan kami dan supaya orang-orang yang membantah ayat-ayat keterangan kami mengetahui bahawa mereka tidak akan dapat jalan melepaskan diri dari azab seksa oleh itu, apa jua yang diberikan kepada kamu, maka ia hanyalah nikmat kesenangan hidup di dunia ini sahaja dan sebaliknya apa yang ada di sisi Allah dari pahala hari akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang beriman dan yang berserah bulat-bulat kepada Tuhannya dan juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar serta perbuatan-perbuatan yang keji dan apabila mereka marah disebabkan perbuatan yang tidak patut terhadap mereka mereka memaafkannya dan juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang menyahut dan menyambut perintah Tuhannya serta mendirikan sembahyang dengan sempurna dan urusan mereka dijalankan secara bermesyuarat sesama mereka dan mereka pula mendermakan sebahagian dari apa yang kami beri kepadanya dan juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang apabila ditimpa sesuatu perbuatan secara zalim mereka hanya bertindak membela diri sepadan dan tidak melampaui batas dan jika kamu hendak membalas maka balasan sesuatu kejahatan ialah kejahatan yang bersamaan dengannya dalam pada itu sesiapa yang memaafkan kejahatan orang dan berbuat baik kepadanya maka pahalanya tetap dijamin oleh Allah dengan diberi balasan yang sebaik-baiknya sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berlaku zalim dan sesungguhnya orang yang bertindak membela diri setelah dia dizalimi maka mereka yang demikian keadaannya tidak ada sebarang jalan hendak menyalahkan mereka sesungguhnya jalan untuk menyalahkan hanyalah terhadap orang-orang yang melakukan kezaliman kepada manusia dan bermaharajalela di muka bumi dengan tiada sebarang alasan yang benar mereka itulah orang-orang yang beroleh azab seksa yang tidak berperi sakitnya. Dalam pada itu, ingatlah orang yang bersabar dan memaafkan kesalahan orang terhadapnya, sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah maka tidak ada baginya sesudah itu sesiapa pun yang dapat menolongnya dan engkau akan melihat orang-orang yang zalim semasa mereka menyaksikan azab pada hari kiamat berkata adakah sebarang jalan untuk kami kembali ke dunia dan engkau juga akan melihat mereka didedahkan kepada neraka dalam keadaan tunduk membisu dengan sebab kehinaan yang mereka rasai sambil memandang ke neraka itu hanya dengan mengeling kerana gerun takut dan orang-orang yang beriman pula berkata sesungguhnya orang-orang yang rugi dengan sebenar-benarnya ialah mereka yang merugikan dirinya sendiri dan pengikut-pengikutnya pada hari kiamat dengan sebab mereka memilih perbuatan derhaka di dunia Ingatlah sesungguhnya orang-orang yang zalim itu berada dalam azab seksa yang kekal. Dan tiadalah bagi mereka sebarang penolong yang lain dari Allah yang dapat memberikan pertolongan kepada mereka dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah disebabkan pilihannya yang salah maka tidak ada baginya sebarang jalan untuk mendapat hidayat petunjuk. Sahut dan sambutlah seruan Tuhan kamu yang mengajak kamu beriman sebelum datangnya dari Allah hari yang tidak dapat ditolak pada hari itu tidak ada bagi kamu tempat berlindung dari azabnya dan tidak ada pula bagi kamu sebarang alasan untuk menafikan kesalahan yang kamu telah lakukan oleh itu, jika mereka berpaling ingkar, maka kami tidak mengutusmu, wahai Muhammad peace be upon him, sebagai pengawas terhadap mereka, tugasmu tidak lain hanyalah menyampaikan apa yang diperintahkan kepadamu, dan ingatlah, sesungguhnya apabila kami memberi manusia merasai sesuatu rahmat dari kami, dia bergembira dengannya dan sebaliknya, jika mereka ditimpa sesuatu kesusahan disebabkan dosa-dosa yang mereka lakukan, maka mereka segera membantah serta melupakan rahmat yang mereka telah menikmatinya, kerana sesungguhnya manusia itu sangat tidak mengenang nikmat-nikmat Tuhannya bagi Allah jualah hak milik segala yang ada di langit dan di bumi dia menciptakan apa yang dikehendakinya dia mengurniakan anak-anak perempuan kepada sesiapa yang dikehendakinya dan mengurniakan anak-anak lelaki kepada sesiapa yang dikehendakinya atau dia mengurniakan mereka kedua-duanya anak-anak lelaki dan perempuan dan dia juga menjadikan sesiapa yang dikehendakinya mandul Sesungguhnya Dia Maha Mengetahui lagi Maha Kuasa. Dan tidaklah layak bagi seseorang manusia bahawa Allah berkata-kata dengannya kecuali dengan jalan wahyu, dengan diberi ilham atau mimpi atau dari sebalik dinding, dengan mendengar suara sahaja atau dengan mengutuskan utusan malaikat lalu utusan itu menyampaikan wahyu kepadanya dengan izin Allah akan apa yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah Maha Tinggi keadaannya, lagi Maha Bijaksana. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu, Muhammad peace be upon him, Al-Quran sebagai roh yang menghidupkan hati perintah kami engkau tidak pernah mengetahui sebelum diwahyukan kepadamu apakah kitab Al-Quran itu dan tidak juga mengetahui apakah iman itu akan tetapi kami jadikan Al-Quran cahaya yang menerangi kami beri petunjuk dengannya sesiapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad peace be upon him adalah memberi petunjuk dengan Al-Quran itu itu ke jalan yang lurus iaitu jalan Allah yang memiliki dan menguasai segala yang ada di langit dan yang ada di bumi ingatlah kepada Allah jualah kembali segala urusan